34 bayi merdeka lahir di Terengganu. Seramai 34 kelahiran bayi merdeka dicatatkan di Terengganu, membabitkan 17 lelaki dan 17 perempuan. Bayi merdeka pertama dilahirkan kira-kira jam 12.24 tengah malam tadi seberat 3.51 kg oleh Mas Ayu Abdul Wahid, 34 tahun, hasil perkongsian hidup dengan suaminya, Juniman Kartojo, 44 tahun. Pengarah Kesihatan Negeri, Datuk Kasemani Embong berkata, Hospital Sultanah Nozairah HSNZ mencatatkan kelahiran tertinggi iaitu seramai 25 bayi. Yang selebihnya kita ada di Kemaman, kita ada 4, di Dungun ada 1, di Setiu ada 2, di Besut ada 1 dan juga di Hulu Terengganu ada 1. Beliau berkata demikian kepada pemberita ketika ditemui selepas melawat kelahiran bayi merdeka di HSNZ Kuala Terengganu. Sementara itu, Pengarah Jabatan Pendaftaran Negeri JPN Terengganu, Muhammad Nasir Karim berkata, pemberian cenderahati dan sijil tahniah turut disampaikan sebagai tanda kesyukuran kelahiran bayi terbabit pada hari keramat Hari Kebangsaan ke-65. Yang mana JPN melalui program Menyemai Kasih Rakyat ataupun MEKA, kita mengadakan program meraihkan kelahiran bayi-bayi yang lahir pada tanggal 31 Ogos 2022, itu pada tahun ini. Jadi hasrat kita JPN sebenarnya, selain daripada kita menghargai dan merakamkan ucapan tahniah kita kepada ibu bapa dan juga keluarga bayi-bayi yang lahir ini, JPN juga sebenarnya kita nak menyarankan kempen yang kita nak usahakan ni untuk menyarankan supaya semua ibu bapa dan juga waris kepada bayi-bayi yang lahir untuk mendaftar kelahiran dalam tempoh 60 hari selepas daripada tarikh kelahiran.